Dan apabila fasa 2 dimulakan, kita akan menambah 24 stesen lagi. Dengan pembukaan 24 stesen yang baru ini, bermaksud keseluruhan untuk fasa untuk MRT 2 ini ada 36 stesen. 36 stesen ini daripada Putrajaya Central sampailah ke Kawasan Damansara dan melalui kawasan-kawasan yang amat padat dengan penduduk.配合捷运 MRT 2的布城线第二阶段，交通部长陆兆福今天特地采电亲自搭乘 MRT 体验。陆兆福也宣布 MRT 布城线第二阶段将在三月中投入服务，而初期每趟列车服务间隔为五分钟。一旦捷运布城线第二阶段开通，该部希望捷运第一和第二阶段乘客量每一天能够达到20万人次，并在两年里头达成这个目标。untuk fasa pertama MRT 2 ini telah dibuka pada 16 Jun 2022. Melibatkan pada ketika itu ada 12 stesen. Dan setakat yang saya difahamkan, secara puratanya untuk MRT 2 fasa pertama, secara puratanya ridership setiap hari adalah lebih kurang 23,000 orang. Memang ridership ini tidak begitu tinggi kerana untuk fasa pertama hanya ada 12 stesen, menghubungkan 12 stesen daripada Kuasa Damansara sampai ke Kampung Batu berdekatan dengan Kepong. Namun begitu, fasa 2 ini akan dimulakan tak lama lagi, akan disediakan sebanyak 107 buah bas pengantara ataupun feeder bus untuk stesen-stesen di sepanjang laluan MRT 2 ini. Jadi kita berharap MRT 2 ini akan dapat memberikan kemudahan kepada warga di Lembah Kelang, dan juga kita mengharapkan ia dapat menggalakkan lagi penggunaan pengangkutan awam. Sudah tentu kita berharap ia akan dapat meningkatkan lagi ridership pengangkutan awam secara keseluruhannya. Memang sekarang ini kita tahu bahawa beberapa mod pengangkutan awam kita mengalami kesesakan, walaupun angka ridership sekarang ini belum balik, belum sampai ke tahap pre-COVID secara keseluruhannya. Tetapi ada laluan-laluan seperti Kerana Jaya Line yang kita telah mencapai optimal, iaitu lebih 100% capacity. Itu yang menyebabkan kesesakan yang agak luar biasa pada waktu-waktu puncak. Jadi kita berharap dengan pembukaan MRT 2 ini, mungkin sedikit sebanyak dapat mitigate di kawasan-kawasan CBD kita. 另外，陆兆福指出，政府已经耗费300多亿令吉的成本新建捷运布城线系统，所以希望民众能够从私人轿车转乘公交系统，期盼更加多人善用捷运等公共交通设备。